Tiga maut dan empat cedera dalam kemalangan di Serian Sarawak awal pagi tadi. Kemalangan melibatkan pertembungan sebuah van dan kenderaan pacuan empat roda. Menurut Timbalan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Trafik IPK Sarawak, DSP Bingkok John, kejadian pukul 7 pagi itu berlaku di kilometer 16 Jalan Serian Terbeduk. Van yang dipandu mangsa Henry Gek, 51 tahun, telah dirempuh oleh kenderaan pacuan empat roda yang masuk di lorong bertentangan. Rempuhan menyebabkan Henry dan dua lagi mangsa yang mempunyai pertalian mati di tempat kejadian. Dua lagi yang terkorban dikenal pasti sebagai Susin Tata, 49, dan Olivia Natasha Dismas, 20 tahun. DSP Bingkok yang dihubungi pemberita RTM percaya kemalangan berpunca daripada pemandu kenderaan pacuan empat roda yang gagal mengelak ketika melakukan pecutan di laluan bertentangan. Tiga lagi mangsa yang cedera parah, Webster Ngihang, 28, Norene Idi, 44, dan Dave Vians Disma, 14, dikejarkan ke Hospital Serian untuk rawatan lanjut. Kes akan disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.